guys, hari ni kita main game Moscow of a Roof. Ada seorang pakai cermata, ada general yang tunjuk jari macam tu, ada seorang pegang kuda macam tu, ada jenis triok lah kebenaran. Ada 3 triok general lah. Guys. Ho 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 ho. Let's play, man. Easy. Serang. Serang. Serang kita jiwa. Takkan biar. Guys, tinggal seorang ni guys. Cepat guys, jom ni guys. Aku nak cok ni guys, jom ni guys. Jom ni. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. KO. Tuh, ada brutal ni guys, brutal. Ada seorang general. Attack. Tuh ni guys, kita ketuk kepala dia guys. Telo. Ini game je. Guys, ni guys, kita ketuk guys. Tuh ni. Sakit ni. Okay guys, kita start guys. Okay guys. Attack guys, come on. Jom ni guys. Guys, watch this guys. Watch this. Tuh ni guys, tengok ni. Bismillahirrahmanirrahim. Sakit ni. Woi. KO. Sakit dia. Sorry guys. Saya buat weak lah guys. Weird. Terlampau weak guys. Sorry guys. Sorry guys, aku buat. Okay guys, start. Come on. Sorry guys. Sorry guys. Jom guys. Kita ada guys. Kita kali. Bismillahirrahmanirrahim. Cepat. Sudah. Sakitnya. Sorry guys. Terlampau gila lah guys. Haaland. Prancis. Dia adalah seorang players award. Bismillahirrahmanirrahim. Sakitnya. Sudah. Bismillah. KO. Sorry guys, terlampau gila guys. Sorry guys. Attack. Attack guys. Masa di perang nak jadi Napoleon. General jangan bimbang, kita nak serang penjajah. Tidak baik. Aduh sakit. Bismillah. Okay, so korang jangan lupa like, subscribe. Kalau suka video lah, korang nak next video. Kalau korang suka video, kena like, subscribe. Okay, jumpa lagi nak. Kalau tak suka video, like. Kalau tak suka video, tak apa, tak perlu like, subscribe. Kalau suka, kena like, subscribe. Okay, kena like, subscribe kalau suka. So jumpa lagi. So bye korang. So korang jumpa lagi next video nanti. Okay, bye.